Payment for Ecosystem Services atau PES adalah satu konsep yang kini mendapat perhatian di banyak negara. Ia adalah satu konsep yang bertujuan untuk kelestarian perkhidmatan alam sekitar. Konsep PES adalah apabila suatu pasaran diwujudkan di mana penjual dan pembeli hendaklah dikenal pasti. Dengan itu, satu mekanisme bayaran dapat diwujudkan untuk menampung kelestarian. Menyedari kepentingan PES, Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia atau JPSM telah melantik pakar runding untuk mengadakan satu kajian PES. Untuk tujuan tersebut, Taman Ekorimba Chemerong, Dungun, Terengganu telah dipilih sebagai tapak kajian. Kajian ini telah dilaksanakan selama 6 bulan di persekitaran Taman Ekorimba Chemerong. Penentuan harga telah dibuat menerusi borang soal selidik ke atas penduduk dan pelancong serta industri. Kajian melibatkan temembual penduduk di 7 buah kampung iaitu Kampung Jongok Batu, Rantau Panjang, Pasir Raja, Syukur, Minda, Kuala Jengai dan Talong serta pelancong, Malan Gunung dan pengusaha tempatan. Air ni hak semula jadi tu hang bagi tau. Kita nak cepat lah biar dia Selesa lah maknanya nak dikeluar tanda. Hasil kajian mendapati bahawa harga PES untuk pelancong di Taman Ekorimba Chemerong adalah RM5.40. Untuk menentukan mekanisme bayaran, satu perbincangan atau Focus Group Discussion FGD telah diadakan di Dewan Rumah Rehat Pasir Raja pada 10 September 2017. Menerusi kajian ini dapatlah disimpulkan bahawa penduduk serta pelancong dan pihak berkepentingan lain bersedia menerima konsep PES di Taman Ekorimba Chemerong. Peringkat seterusnya adalah penubuhan tabung PES untuk kelestarian Taman Ekorimba Chemerong. Kajian PES seperti ini tidak terhad kepada satu lokasi. Ia juga boleh diperluaskan ke lokasi Taman Ekorimba yang lain. Kajian PES di Taman Ekorimba Chemerong merupakan satu titik permulaan terciptanya mekanisme harga pasaran dalam konteks ekopelancongan. Menerusi kajian PES ini, Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia telah mengurat langkah bagi menyahut hasrat global dan nasional selaras dengan Sustainable Development Goals dan Transformasi Nasional 2050.